ala umuri dunia wa Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba' Setinggi-tinggi kesyukuran dipanjatkan ke hadrat Allah subhanahu wa ta'ala Kerana dengan limpah kurnianya dapat berkumpul kita pada hari ini dalam program PISM UMT Distinguished Public Lecture Siri 3 Tinta Nasihat Buat Penuntut Ilmu untuk makluman hadirin sekalian, PISM UMT Distinguished Public Lecture adalah program syarahan umum yang dilaksanakan secara bersiri. Program ini bertujuan untuk memberikan inspirasi terutama kepada komuniti kampus di samping mendidik masyarakat awam dengan menyediakan perbincangan ilmiah dari pelbagai bidang dan tajuk dengan menampilkan tokoh-tokoh tersohor. Hadirin yang dihormati sekalian, program ini juga sedang bersiaran secara langsung melalui platform YouTube PISM TV dan Facebook Pusat Islam Sultan Mahmud UMT. Hadirin sekalian, bagi memberkati majlis pada pagi ini, majlis dengan segala hormatnya menjemput Al-Fadil Ustaz Muhammad Zakaria bin Muhammad untuk memimpin bacaan doa. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك يسرا ليس بعده عسر، وغنيا ليس بعده فقر. wa amnan ليس ba'dahu khawf wa sa'adatan بعدها ba'daha syaqaa Allahumma ya Allah kami dengan penuh khusyuk dan tawaduk menadah tangan menzahirkan kesyukuran kami di atas limpah kurnia dan izinmu jua maka dapatlah kami berhimpun pada pagi yang penuh berkah ini untuk sama-sama mengikuti PISM UMT Distinguished Public Lecture bertajuk Tinta Nasihat Buat Penutup Ilmu yang akan disampaikan oleh yang berhormat Senator Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri Allahumma ya zal wal ikram wal fadli wal in'am Allahumma ya Allah Kami dengan rendah hati memohon doa restu daripadamu Limpahkanlah rahmat dan hidayah dari sisimu Agar kami sentiasa di bawah pimpinan dan petunjukmu Permudahkanlah urusan kami Dan berkatilah majlis ini Mudah-mudahan segala usaha dan amal yang kami laksanakan ini Mendapat kejayaan dalam keredaan taufik serta inayahmu Allahumma ya Allah sesungguhnya engkau maha mengetahui bahawa kami di sini ingin menimba ilmu yang sangat luas bagi mengembangkan potensi kami sebagai hambamu yang engkau redai. Justru berberkati dan berahmatilah perhimpunan kami ini. Kurniakanlah kepada kami apa kiranya ilmumu. Sinarilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayahmu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan menghayati serta mengamalkannya. Ya Zal Jalali Wal Ikram. Kurniakanlah apa kiranya kepada kami Kesihatan anggota kecergasan, Kecerdasan minda Ketenangan jiwa dan kekuatan semangat Semoga dengannya kami mampu Mendepani cabaran Berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri Keluarga masyarakat universiti dan negara Allahumma ya khairal mas'uliyah Wa khairal ma'atiyah Sebenarnya ya Allah Kurniakanlah dalam diri kami hati-hati yang ikhlas Semata-mata mengharapkan rahmat dan mu Dalam setiap pekerjaan kami Allahumma ya Allah ya arhamar rahimin Jadikalah kami semua sentiasa berusaha dengan gigih dan tekun Untuk meningkatkan potensi dan prestasi dalam pelbagai bidang Mahupun keterampilan peribadi yang luhur Dedikasi dan penuh berintegriti dalam mentransformasi universiti dan negara ini Ke arah yang lebih unggul dan cemerlang Innaka ni'mal maula wa ni'mal nasir Allahumma ij'al ja khaira a'malina wa aakhirahu wa khaira a'malina khawaatimahu wa khaira ayyamina yawma nalqaq. Allahumma ij'al ja jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraquna min ba'dihi tafarraqan ma'suma. Ma ya Allah jadikallah perhimpunan pada hari ini satu perhimpunan yang dirahmati dan perpisahan kami selepas ini adalah satu perpisahan yang diberkati dan diampuni. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa rabbil alamin Terima kasih diucapkan kepada Al-Fadil Ustaz Muhammad Zakaria bin Muhammad di atas pimpinan doa sebentar tadi. Sidang hadirin yang dihormati sekalian, bagi meneruskan atur cara, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berusaha Dr. Rizwadi bin Azmi, Pengarah Pusat Islam Sultan Mahmud UMT untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia tetamu undangan kita pada hari ini iaitu yang yang berhormat Senator Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri, Ahli Dewan Negara Malaysia merangkap pengurusi Lembaga Pengarah Universiti Sains Islam Malaysia USIM. Yang berusaha Tuan Haji Abu Hassan Ghazali, Ketua Pustakawan UMT merangkap pengurusi syarahan kita pada hari ini. Pengurusi Majlis Ustaz Zakaria Pembaca Doa. Pegawai-pegawai utama, pegawai, pegawai kanan UMT serta hadirin yang dihormati sekalian. Terlebih dahulu, marilah kita bersama-sama memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu SWT kerana dengan limpah dan kurnianya kita dapat dipertemukan di dalam program PISM Distinguished Public Lecture Siri Ketiga pada pagi yang mulia ini. Saya ingin mengambil kesempatan untuk mengalu-alukan kedatangan yang berhormat Datuk Dr. Zakifli Muhammad Al-Bakri dan mengucapkan jutaan terima kasih di atas kesudian yang berhormat Datuk untuk menyampaikan syarahan umum yang bertajuk Tinta Nasihat buat penuntut ilmu. Terima kasih juga diucapkan kepada semua yang sudi melapangkan masa bersama kita pada pagi ini. Untuk makluman yang berhormat Datuk dan para hadirin sekalian, Distinguished Public Lecture adalah merupakan program syarahan umum yang dilaksanakan secara bersiri oleh Pusat Islam Sultan Mahmud dan pelaksanaan program ini bertujuan untuk memberi inspirasi terutama kepada komuniti kampus di samping mendidik masyarakat awam melalui perkongsian ilmiah dalam pelbagai disiplin ilmu daripada tokoh-tokoh tersohor dalam dan luar negara. Untuk makluman semua, siri pertama dan siri kedua program syarahan ini telah menampilkan yang hormat Profesor Dr. Muhammad Quraish Shihab, pengarang Tafsir Al-Misbah yang bertajuk meneroka seluas lautan menyelami kedalaman Al-Quran dan Profesor Datuk Dr. Dr. Syamrah Abdul Aziz penyandang kerusi institusi Raja-Raja Melayu UITM Shah Alam yang bertajuk Tradisi Raja Berperlembagaan dan Demokrasi Berparlimen Satu Penelitian Undang-Undang dan Amalan Kedua-dua rakaman syarahan ini tuan-tuan dan puan-puan boleh diakses melalui laman sesawang PSM UMT Pihak universiti sekali lagi merasa amat bertuah kerana siri ketiga syarahan umum pada pagi ini menampilkan tokoh Figura yang tidak asing lagi Kepada UMT secara khasnya Dan negara kita secara amnya iaitu yang berhormat Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri Terima kasih yang berhormat Datuk Atas kesudian hadir Ke UMT pada pagi ini Flightnya pagi Dan terus kembali ke Kuala Lumpur jam 1 nanti So ini adalah masa yang amat-amat Amat-amat berharga buat kita Atas kesudian dan Komitmen Datuk untuk bersama kita pada hari ini sedang hadirin yang dihormati sekalian saya tidak berhasrat untuk memanjangkan ucapan aluan ini kerana kita ingin memberi masa yang berharga ini kepada sesi syarahan yang amat bermakna ini di kesempatan ini saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada semua hadirin yang hadir dan tidak dirupakan kepada jakatan kuasa pelaksana program syarahan yang bertungkus lumus memastikan program ini dapat dilaksanakan dengan jayanya Semoga Allah Subhanahu Wa Taala merahmati segala usaha dan komitmen yang telah disumbangkan. Amin ya rabbal alamin. Itu saja sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ribuan terima kasih kepada Yang Berhormat Dr. Iswadi bin Azmi di atas ucapan aluan sebentar tadi. Hadirin yang dirahmati sekalian, tanpa melengahkan masa, saya mempersilakan yang berbahagia Tuan Haji Abu Hassan Ghazali selaku pengerusi syarahan umum dan yang berhormat Senator Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri naik ke pentas bagi memulakan sesi syarahan. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Terima kasih uh, diucapkan kepada saudara pengacara majlis Yang Berhormat uh, Senator Datuk Dr Zulkifli Muhammad Al Bakri ahli dewan negara merangkap pengurusi Lembaga Pengarah Universiti Universiti Sains Islam Malaysia USIM yang berusaha Dr. Rizwadi bin Azmi Pengarah Pusat Islam Sultan Mahmud UMT pegawai-pegawai kanan, kaki tangan serta para pelajar UMT sekalian Alhamdulillah, uh, pertama kalinya marilah kita memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana dengan izinnya juga maka dapat kita hadir pada program pagi ini. Selamat datang, selamat datang diucapkan kepada yang berhormat Datuk dan terima kasih kerana sudi bersama kami pada program PISM UMT Public Lecture siri ketiga pada hari ini. Sebelum saya menyerahkan majlis kepada Yang Berhormat Datuk, izinkan saya untuk berkongsi bagi data ringkas Yang Berhormat Datuk untuk makluman hadirin sekalian. Yang Berhormat Senator Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri merupakan ahli Dewan Negara merangkap pengurusi Lembaga Pengarah Universiti Universiti Sains Malaysia, Universiti Islam, Sains Islam Malaysia ataupun USIM Pernah menyandang jawatan sebagai Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama dalam Kabinet Malaysia pada tahun 2020 Beliau merupakan mantan Mufti Wilayah Persekutuan yang ketujuh Dari tahun 2014 hingga 2020 yang Berhormat Senator Datuk Dr Zulkifli Muhammad Al Bakri adalah pengasas kepada Pondok Moden Al Bakirah Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan. <tuh> <mattress> Dilahirkan di Kampung Gong Pauh, Kemaman, Terengganu pada 16 Januari 1969 dan mendapat pendidikan di Sekolah Menengah Agama Sultan Zainal Abidin, Semaza. Batu Buruk, Kuala Terengganu. Seterusnya menyambung pelajaran peringkat sarjana muda di Universiti Islam Madinah dan sarjana syariah di Universiti Al-Ulum Al-Islamiyah Wal Arabiyah di Damsyik, Syria. Selepas itu, beliau menyambung pelajaran di peringkat Doktor Falsafah di Universiti Sains Malaysia. Tanpa melengahkan masa Dengan penuh takzimnya Saya menjemput yang berhormat Senator Datuk Dr. Zekifli Muhammad Al-Bakri Untuk menyampaikan syarahannya Yang bertajuk Tinta Nasihat Buat Penutut Ilmu Dipersilakan Datuk Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahil qail yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera wa ma yazakkaru illa ulul albab Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid amma ba saudara anak anda pengerusi majlis yang saya kasihi saudara moderator yang juga selaku pustakawan tuan haji abu hasan ghazali tak lupa kepada sahabat saya Dr. Rizwadi Pengarah Pusat Islam Ahli-ahli Pusat Islam Para Pensyarah Tak lupa kepada Anak-anak siswa-siswi Yang saya kasihi Pertamanya Allah subhanahu wa ta'ala Ciptakan manusia Diasaskan mabda dengan ilmu Diturunkan wahyu yang pertama Berkisar kepada ilmu Dan perolehan ilmu Allah subhanahu wa ta'ala menyebut Bagaimana Allah mewazifahkan Adam Sebagai khalifah Allah di muka bumi Sehingga apa yang ditanya oleh para malaikat Ataja'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikuddimah wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisulak Apakah kamu mahu cipta di atas muka bumi spesies makhluk yang mana ianya merosakkan muka bumi dan menumpahkan darah sedangkan kami sentiasa memuji memuja kamu bertahmid kepada kamu maka Allah dan mensucikan kamu maka Allah jawab Inni a'lamu ma la ta'lamun Aku lebih mengetahui daripada kamu apa yang kamu tak tahu Makanya Allah buktikan dengan Wa'allama adam al-asma akullaha Allah mengilmukan Adam Dengan segala nama-nama keseluruhannya Bila mana Allah subhanahu wa ta'ala turunkan Ayat pertama Iaitu daripada surah Al-Alaq daripada ayat pertama sehingga ayat kelima Bismillahirrahmanirrahim Iqra' bismi rabbika allazi khalaq Khalaqal insana min alaq Iqra' warabbukal akram Allazi allama bilqalam Allama al insana malam ya'lam Kalimah yang digunakan di sini Iqra' Kalimah yang digunakan di, diberi pengulangan ayat pertama dan ayat ketiga dengan Iqra' Ayat pertama Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ayat ketiga Iqra wa rabbukal akram. Ayat yang pertama mukadimah dalam apa-apa kita kena bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang masyhur Rasulullah sallallahu bersabda kullu amrin ziba lilla yubdau fihi bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta au wa fi riwayatin fa huwa abtar. Setiap urusan yang baik jika sekiranya tidak dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim Ia terputus Para syurrahul hadis menafsirkan dengan maksud Terputus keberkatan daripada Allah Maknanya Awal-awal pekerjaan kita Kita ada Tuhan Kita mohon kepadanya Kita cuba untuk mendapat keberkatan Mendapat keredaan Mendapat taufik daripadanya Ayat yang ketiga pula dibaca dengan ikra wa rabbukal akram di situ menggambarkan ilmu hakiki muallim hakiki adalah Allah Subhanahu wa taala ayat yang saya bacakan pada mukaddimah dalam ucapan saya menyebut yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira wa ma yazakkaru illa ulul albab Allah boleh bagi hikmah kepada siapa yang dikehendaki siapa yang dikurniakan hikmah sebenarnya dia telah dikurniakan dengan kebaikan yang banyak dan tidaklah mendapat peringatan kecuali orang yang mempunyai mata hati hadirin hadirat anak-anak yang dirahmati Allah daripada situ mukadimah yang saya sampaikan ini maka kita akan bincang satu persatu berkenaan dengan tinta nasihat buat penuntut ilmu Soalan pertama Apa makna ilmu? Kalimah ini kita sentiasa dengar dan sering dengar Ilmu ini ada hurufnya tiga Ain Lam Min Orang Melayu tambah Min Waw lah Tapi bahasa Arabnya Ilmun Kalimah ilmu ini telah ditarifkan oleh ramai para ulama Antara yang mentarifkannya adalah sebahagian daripada ulama mantik dengan menyatakan ilmu itu adalah tasawwur syai' mutabiqun lil waqin ala haqiqatih kita gambarkan sesuatu berbenar betul-betul mengikut realiti perkara tersebut kalau salah bukan ilmu maknanya kita terima daripada majoriti jumhur satu pandangan tapi salah Walaupun telah di, di, di diramaikan orang yang menyebut oleh kerana dia salah dia bukan ilmu. Ilmu ni mesti mutabiq lil okay? Mesti ala hakikati. Itu makna ilmu. Contoh dulu kita dengar orang kata bumi mengelilingi bumi tak bergerak. Matahari mengelilingi bumi. Tapi sebenarnya sejak lebih daripada 100 tahun ataupun 60 tahun dulu lagi dapatan kajian telah menunjukkan bahawa matahari juga bergerak, bumi bergerak dan bumi mengelilingi matahari. Jadi kalau dulu boleh terima macam itu sedangkan dia tidak menepati mengikut astronomi, ilmu falak dan sebagainya, maka apa yang dikatakan itu bukan ilmu. Ilmu mesti benar. Keduanya kata ulama bahasa al-ilmu diddul jahli. Ilmu itu merupakan Lawang kepada jahil Orang tu jahil Maknanya tak ada ilmu Dalam bidang tersebut Orang itu berilmu Ertinya menolak kejahilan Pada dirinya Itu ilmu Al-Imam Al-Khattabi Rahimahullahu ta'ala Bila mentarifkan ilmu Menyebut Al-ilmu abyanu minat ta'rif Ilmu itu lebih Jelas untuk didefinisikan Maksudnya ilmu ni kita tak boleh Nak tak payah nak terang Tahu Seorang so, mari duduk ceramah depan kita Kita akan menjadi judge Hakim Kita kata orang ni tak ada ilmu Orang ni ada ilmu Eh orang ni banyak ilmu dia Kenapa kita boleh menghukumkan Banyak sikit ada ilmu Tak ada ilmu Kenapa? Kerana kita ada sejujur ilmu Dan dapatan-dapatan yang disampaikan oleh penceramah atau guru yang ada di hadapan kita itu melangkaui ilmu yang ada pada kita maka kita kata orang itu ada ilmu dan ilmu di situ kita tak perlu untuk menyukat sekilo ke, sekaki ke, satu meter ke, dua kilometer ke, tak tapi kita tahu orang itu ada ilmu ini pandangan khattabi di mana hal ini adalah berbetul cuma kadang-kadang orang keliru Menganggap ilmu ini berdasarkan pakaian Bila pakaian jubah labuh Bila pakaian serbah besar Ada janggut Bila pakaian contohnya Kita tengok pakar mislah pula Dua lapis Maka orang tu ada ilmu Tidak semestinya begitu Sultanul Ulama Seorang ulama yang terkemuka bermazhab syafi'i Izzuddin bin Abdissalam Seorang yang alim Pengarang kitab banyak Yang hebat, yang berani yang kisahnya patut ditulis dengan tinta emas cukup menarik saya nak cerita satu kisah dia datang ke Kota Suci Mekah dalam keadaan ihram dia tengok ada amalan yang tak betul dia pergi tegur orang tu orang tu marah dia kau siapa? sebab dia tak kenal Sultanul Ulama dia orang Syam orang Syria orang sebelah sana jadi bukan orang makruf di Kota Mekah atau di Kota Madinah Selepas selesai daripada ihram Kemudian dia pakai pakai yang ulama Bila dia pakai pakai yang ulama dengan serban Dia pergi tegur orang tu Terus orang terima Adik ha, Dia kata manusia menilai kepada pakaian Dia bukan menilai kepada ilmu seseorang Justru ilmu di sini lain Apa yang kita sebut Sebagaimana yang ditarifkan oleh Al-Imam Al-Khattabi Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala Ketika mana mengungkap masalah ilmu menyatakan sebagai hakikinya laisal ilmu bi riwayah innamal ilmu al khasyah. Ilmu ini bukan banyak riwayat. Kita sebut riwayat ni, riwayat ni, riwayat ni. Ngapa namanya ilmu? Itu bukan seperti itu. Tapi ilmu sebenar ialah yang mewariskan rasa takut kepada Allah yang disebut dalam surah Fatih permana Allah Taala inna ma yakshallah min ibadihil ulama sesungguhnya yang takut kepada Allah sebenar-benarnya adalah para ulama makanya bila kita faham bahawa ilmu ini sekurang-kurangnya dia ada tiga elemen pertamanya dia menguasai ilmu dalam bahasa moden secara teorinya secara fikhul warakah ataupun fekah kertas buku dia baca dia faham nombor dua bukan sekadar dia baca dia kuasa tapi dia faham sebab dikatakan oleh ulama dia kata ahlul kalam utu uluma wa ma utu fufuma sebahagian ahli kalam diberi banyak ilmu tapi tak diberi kefahaman sebab faham ni hebat sebab itu disebut dalam Hadis yang saya bacakan pada awal riwayat Muawiyah bin Abi Sufyan riwayat daripada Ali imam Bukhari dan lain lagi mayyuridillahu bihi khairan yufaqkihu fid-din siapa yang dikurniakan kepadanya oleh Allah kebaikan bila Allah nak beri dia baik Allah fakihkan dalam agama kalimah faqih ini salah satu dengan makna faham surat Sayyidina Umar bin Al-Khattab kepada Abul Hasan Al-Ashari menyatakan Abu Musa al-Ash'ari menyatakan ujung surat dia akan sebut al-fahma al-fahma kefahaman kefahaman carilah kefahaman dapatkanlah kefahaman kerana faham inilah menyebabkan seorang itu bertindak lain kerana kita dalam kehidupan kita ambil bahasa faham bukan bahasa zahir bahasa contoh mak kita telefon kita dia kata Mak, tak balik ke mak? Kata tak balik Mak, assignment banyak ni Rumah kerja banyak ni Gini-gini ni gini. Mak jawab Tak sebalik lah Kita akan faham Kena balik lah tu Kalau ikut kata dia Dia kata tak, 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 tak payah balik Tapi kita faham maksudnya Kena balik lah tu Itu bahasa yang disebut Jadi kalau kita faham tu Kita akan jawab Kalau kita tak faham kita, Terima kasih mak kerana memahami jiwa saya Mak kata tak payah balik 10 tahun ha? Apa kau Jadi susah Itu faham Nombor tiga Selain daripada ilmu dan kefahaman Ini yang besarnya Namanya amalan Kita kena beramal dengan ilmu yang kita ada Walaupun sekali Kalau yang sunat-sunat Tapi kalau yang wajib Mestilah mengikut peraturan dia Kerana disebut Alilmu ilmu Bila amalin kasyajari bila samarin Ilmu tanpa amal seperti pohon yang tak berbuah Kita tanam 100 batang pokok musangking Tujuannya nak deria musangking Tapi kalau comel saja, buat rendang saja tak jadi Yang penting nak buah tu Ertinya kalau pokok yang ditanam untuk menghasilkan buah Kita nak buah, kita tak nak begitu saja. Makanya kena amal bila kita amal, dia merasehkan, mem memperdalamkan ilmu tersebut. Amal. Dalam bahasa mudah, praktikal. Kalau kita boleh praktikal ilmu yang kita dapat, maka banyak kita tengok. Makin kita praktikal, makin kita praktis dan kita amalkan, lain. Dan akhirnya, ilmu akan mewarisi rasa takut kepada sang pencipta. Dia kenal. Tuan-tuan anak-anak kalau tengok dalam YouTube mathematician tengok handasi arkitek tengok toko-toko dia bila dia kaji punya kaji punya kaji akhirnya dia rasa itulah kebenaran agama Allah sang pencipta Allah maka dia beriman contoh Pernah berlaku sekitar tahun 70-an atau awal 80-an. Kisah Jasa Firaun. Jasa Firaun ni hak Firaun ni nama raja. Firaun tu nama gelaran raja. Raja Mesir satu tempoh dulu namanya Firaun. Kemudian namanya Malik. Malik tu mana raja? Zaman Nabi Yusuf dipanggil Malik. Zaman Nabi Musa masa tu dipanggil Firaun. Jadi fara'inah ni banyak Faruh ni Salah satu daripada Fir'aun tu Fir'aun Nabi Musa Yang sezaman Nabi Musa Yang cuba bunuh Nabi Musa Yang mati lemas Maya Fir'aun ini Allah pelihara tak acu Allah subhanahu ta'ala sebut Faliyawma bi badanika Pada hari ini aku Kami telah selamatkan badan kamu Badang saja bukan roh Dia mati lemah Jadi akhirnya tercampak di tepi pantai Maka orang ambil Masa tu ramai yang kena ini farouh, Lalu disimpang Lalu dimamiakan dia Akhirnya sampai sekarang masih wujud mayat dia Hak lain mati habis dah Tak tahu dah Maka berlaku satu perjanjian antara Kerajaan Mesir dengan Kerajaan Perancis. Kerajaan Mesir bersetuju untuk dibuat dapatan kajian tentang Firaun Musa ini. Pada masa itu presiden Perancis bernama François Mitterrand. Ini sebelum pada hak sekarang Sarkozy sebelum pada apa ni Macron jauh lah maknanya sebelum pada Jacques Chirac ada seorang tu namanya Frank Mitterrand. Frank Mitterrand ni setuju maka mayat Firaun diterbangkan ke Perancis. Hebatnya Firaun ni tuan-tuan. Presiden Perancis sambut. Sambut dan tabik masa mayat tu bawa. Maka ditaklifkan seorang doktor pakar yang hebat bernama Dr. Maurice Bukai. Dr. Maurice Bukai ni pakar sungguh dan dia ni banyak berkhidmat memberi khidmat kepada tokoh-tokoh uh, politik antarabangsa untuk menerima rawatannya. Nah ha, dia sebahagian daripada doktor pakar yang luar biasa. Maka dia pun buat kajian dengan pasukannya. Kemudian akhirnya dia dapat dari segi hipotesis untuk menemukan satu jawapan. Kemudian dalam satu seminar, sebelum berlaku seminar, jadi orang-orang pun tanya dia, boleh hing-hing sikit tak dapatan? Dia kata, kalau saya bagi tahu jawapan saya ini, dia akan menggegarkan dunia perubatan dan dia akan menjadi satu penemuan yang terbesar dalam sejarah dunia. Oh, kata hebat. Hebat Dr. Maurice Kenapa dia? Apa benda? Dia pun jawab Saya inginlah dulu Saya dapati Pada mayat Fir'aun ini Terdapat ter terlalu banyak Dapatan garam dan kalsium Oh Maka orang Islam kata Kalau bu macam tu Kami pun tahu Dia mati lemah kejuk dia ai macam mana pula ni dia kaji kamai ambil spesies kulit ambil sikit daging kaji pula begini begini teng Allah lalu akhirnya dia rojak ke dalam agama Kristian tak berapa jelas Rojok agama Yahudi tak berapa jelas kemudian kebetulan dia bertemu dengan ramai rakan-rakan berbangsa Arab dia tanya semua sepakat dan bagi tahu bagi tahu nombor rojokan had, ayat Quran kiam kiam kiam, kiam. akhirnya dia melafazkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dan kajian yang dibuat itu telah tercatat sebagai kajian yang terbaik di kurung kedua di abad yang ke-20 ini tengok tuan-tuan di sini kita nak gambarkan bahawa Hakikat sebenar menunjukkan sains dengan Quran tidak akan bertentangan. Sains dengan hadis tidak akan bertentangan. Tapi bukan saya nak nak ceramah tajuk tersebut, tapi saya nak menemukan bahawa bila berlaku penghayatan dan pengamalan, maka akan mengenalkan Tuhan yang Maha Esa dan akhirnya orang yang ada ilmu ini dia akan dipandu dengan cahaya Ilahi sentiasa dalam keadaan dalam bahasa orang terengganu kalau kita buat agak macam kena je cara dia buat cara berjalan kena cara bercakap kena cara makan kena cara bergurau kena dia ikut betul-betul mengikut cara sebenar ini yang berlaku seorang syekh Arab ketika mana saya pergi ke Mesir Kaherah beberapa tahun lepas dia menyatakan ilmu ini Ayn lam ialah merupakan ungkapan kepada pengetahuan dan makrifah. Muntala ataupun hasil daripada makrifah dan pengetahuan itu dia pergi kepada amal. Ayn lam kepada ayn min lam. Ya terbalik dah. Kerana dia perlu kepada praktis amalan dia perlu kepada pelaksanaan Dan penghayatan Daripada Aing Lam Ming kepada Aing Min Lang Dia akan bertukar kepada Lam Ming Aing Lamak Apa makna Lamak? Lamak ni makna cahaya Maknanya orang faham cara dia buat itu Memang itulah tanda dia ada ilmu Kita tengok begini tuan-tuan Setiap orang Apabila dia mendalami ilmu dan memfokus serta menghayati dan mengamali serta memahirkan sesuatu itu natijah daripada itu dia akan dapat ilmu tersebut dia akan terasa ilmu tersebut dia akan terasa kesang daripada ilmu tersebut maka di situlah kita kata lama di situlah kita kata seronok saya beri contoh kalau kita tengok seorang tukang masak dia belajar kulineri Bila dia belajar kulineri dengan dalamnya Dengan pakarnya Dan dia boleh beza antara masakan-masakan Giam-giam Dan dia terlalu handal Bila dia terlalu handal Kita tengok Seolah-olah ilmu masak dengan dia tu dekat Bila orang kata siapa masuk Masak, orang kata dia ah ha, Orang percaya habis dah masak Sebelum saya datang ke sini Saya tengok dalam satu berita ada seorang nama Pak Ta Gitulah nama Orang jerantuk Orang jerantuk Umur 60 lebih sikit Dia ni terkena dengan Pakar durian Kita makan durian Dia pakar durian Dia ambil durian dia tahu Durian ni pahit Durian ni masam Durian ni masak semua Durian ni masak separuh Durian ni sedap Durian ni tak sedap Kenapa? Kerana terlalu Dengan jinak, dengan durian ni Dia akan jadi faham Faham, faham, faham Sampai dia boleh nilai macam tu Hak musangking ke, tak musangking ke Okey ke, KO ke Dia faham Itu berlaku Begitulah seterusnya ilmu Anak-anak yang dirahmati Allah Kerana masa tak sempat Saya akan skip beberapa isu-isu yang lain Saya nak masuk dalam bab bila kita sebut pelajar ilmu ini Apa yang perlu ada pada kita? Nombor satu yang perlu ada kepada kita Kita kena ada sebuah kecerdikan Kecerdikan dengan makna keboleh mampuan Dalam penguasaan ilmu Sehingga disebut oleh pujangga Kalau nak belajar ilmu Mesti kena ada zakat usyafi'i Apa makna? kecerdikan seperti kecerdikan Imam Syafi'i. Kita mampu untuk dapat ilmu. Nak dapat ilmu ni ada dua. Pertama melalui apabila kita dianugerahkan oleh Allah mauhibah dengan hikmah, kita dengar kita mudah faham. Ini ulama-ulama yang hebat kalau saya nak kisahkan panjang, saya tak nak kisahkan. Yang kedua, dia melalui kasbi. Kasbi ini maknanya dia kena usaha. Dia kena belajar. Dia kena bersungguh. Orang Arab kata, Akhilan tanal al-ilma. Hatta tal'iqa Lantana lal majda Hatta tal'iqa sabira Sedara, kamu tak akan dapat Kemuliaan sehingga kamu jilat Sabir, sabir ni macam Jadam yang pahit Di mana di sini lahirnya syarat kedua namanya sabar. Sabru ayu. Nak dapat ilmu kena sabar. Dia tak boleh orang itu nak dapat ilmu, dia nak belajar dua hari pandai. Tengok Google pandai. Tak, tak boleh. Dia melalui satu proses yang panjang. Sabar. Kita baca. Sebab itu Dr. Amfattah Abu Ghaddah telah mengkaryakan satu buku bertajuk Safahat an sabril ulama bagaimana lembarang-lembarang tentang kesabaran ulama sabar cerita sabar ni luar biasa di mana sabar dengan ikhlas dengan jujur dengan baik dengan amanah dengan integriti kita sekalikan yang ini ramuan untuk berjaya saya sebut satu kisah sebenarnya nak banyak tapi masa tak apa ada seorang lelaki Dia pergi belajar di Mesir Dia orang Syria Jadi bila dia belajar Dia terpaksa sewa rumah Sewa rumah ni dia duduk sebelah atas Orang tua rumah duduk sebelah bawah Jadi tiap-tiap hari Betulan keluarga dia Makanan apa duit tak datang Tak hantar Susah dia terpaksa minum air gitulah. Akhirnya minum air je Roti-roti carilah mana patut Minum air nak bayar sewa tuan rumah nak ni. Satu malam tu entah macam mana dia lapar yang amat sangat. Rumah harap ni tak macam rumah Melayu. Dia tak ada orang panggil apa ni CF tak ada. Dia pakai bina gitu. Ini cerita dulu. Jadi dia bina setikak, dia bina dua tikak, hak atas tu terbuka. Mana boleh sambah lagi lah. Boleh tambah dia buat macam tu. Keluarga tuan rumah ni, dia jual kuih Jadi dia jemur kuih tu Dekat atas Bila dia jemur dekat atas Kawan ni lapar Naik ke atas Tengok kuih banyak Tak tahan sangat ambil satu kuih Disusun balik lah yang dalam dulang tu Dia ambil satu Dia gigi Bila gigi dia nak makan Air mata dia mengalir Haram tak boleh makan orang Hak orang tanpa kebenaran Tanpa keizinan, tanpa pemberian Dia letak balik, dia menangis Dia doa kat Tuhan Pagi esok, dia pun pergi kerja, pergi belajar Dengan Syekh, Syekh tengok dia Syekh tanya dia satu soalan Soalan cepu mas Dia kata Anak dia, anak dia nak kahwin ke tak? Kawan ni dalam poket tu Serial pun tak ada satu jenis pun tak ada Nak kahwin ke tak? Dia pun senyum Dia pun kata Tok Guru Bukan masalah tak nak kahwin Sendiri pun tak mampu Tok Guru kata Bukan isu saya tanya harta Bukan mas kahwin Saya tanya nak ke tak? Dia kata kalau nak tak memang nak lah ha, Dia kata jom kita akan nikah sekarang Mari keluarga Nak jadi ceritanya keluarga rumah dia Tuan rumah tu geroyak Tok Guru Bagi tahu Tok Guru untuk kami. Akad nikah dapatlah anak. Anak tuan rumah tu. Bila anak tuan rumah tu dapat, okeylah alhamdulillah. Pada malam pengantin tu, anak tuan rumah tu akad dulang kat dia makan. Ada kuih. Dalam kuih-kuih tu celah tu ada kuih hak bekas digigit satu. Dia tengok dia menangis. Bila dia tengok dia menangis Kawan ni pun cerita tanya kenapa Dia pun cerita kisah Itu sabar Sebab itu belajar ilmu kena sabar Sabru ayu Dan orang yang belajar ilmu ni kena Ada harta Malukarum Seolah-olah harta karuk Apa makna Bayangkan handset nak kena bayar Nak buat ni Sekarang ni orang cerita tentang wifi di you, you you mesti uh, ada yang lemah tapi saya baca tadi you empty tak termasuk yang adanya unimax adanya mesti lain maknanya kuatlah sini saya tak tahulah tapi mengikut apa yang saya tengok ha tapi senyum tu maknanya betul dah tu ha maknanya ini capaian kena ada ilmu kena ada harta nak beli buku, nak buat assignment, nak pergi yang, nak beli laptop, nak beli apa ni komputer riba, nak beli apa ni, nak beli dia punya data, nak beli apa lagi? Semua tu oi, kena ilmu, kena harta. Ini syarat Kita belajar ilmu ni tak dapat tidak, kita mesti ada guru kita dipanggil wasuh batu ustazin sebagaimana yang disebut oleh al imam syafi'i akhilan tanal al ilma illa bi sittatin saunabbi ka anha bi bayan saudara kamu tak akan dapat ilmu kecuali mesti ada enam perkara aku akan terangkan kepada kamu satu persatu ada sebahagian kita sebut dah zakaun wa hirsun wa bulghatun wa wa jiddun wasuh batu ustazin kita kita bersahabat dengan guru cikgu kita pensyarah kita ada kita dapat ilmu ada seorang ulama di zaman dahulu digelar dengan gelaran sifannah sifannah ni dalam bahasa Melayu apa makna sejenis burung yang kalau dia turun satu tempat tu dia habis jadi orang panggil dia sebagai sifannah Bukan mana perempuan Laki lah dia ni Sifanah Kerana dia ni Kalau dia temu seorang Tok Guru tu Dia akan tanya Satu, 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 satu. Sehingga Seolah-olah dia menguasai ilmu Daripada Tok Guru tersebut Dia belajar Dia laubah Jadi orang yang hebat ni Dia kena bersahabat dengan Tok Guru dia Dia kena cari daripada Tok Guru dia Sebab Tok Guru ni Bila kita bersahabat Kita ber, ber, bermusahabah Kita akan tengok PA perangai dia akhlak dia, cara buah fikiran dia, cara olahan dia, cara kemukakan pandangan dan visi misi dia. Cukup menarik. Saya pernah hadir dalam majlis pengajaran ulama. Di Syam, dia buat ulama-ulama yang ngajar di sekolah di di masjid-masjid yang hebat-hebat ni kupu. Tak ramai, mungkin dah 10, 15 orang dalam mazhab Syafi'i kita. Contohnya, kupu Baca kitab Khazin Baca kitab Mughni Labib Dan beberapa kitab lain hmm? Di mana Ada ulama tua seorang Masa tu Alamah Al Asyik Muhammad Sadid Habib Nekih Rahimahullah Jadi Tok Guru Amba Dia ajak saya masuk sekali Saya tengok lah Tengok cari belajar Baca dua tiga baris je ya? Lepas tu Mari masalah Hak ni pun beri pendapat Hak ni pun beri pendapat Hak ni pun lawan pendapat ni. Hak ni pun jawab begini. Akhir sekali, ah tok guru macam mana? Tok guru pun buat timbang ibarat macam judge. Dia kata masalah ni gini sebab gini ni, semua aku. Itu penting wasuh batu ustazin Al-Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala. Begitu juga dia ada ilmu, dia bersahabat dengan tok guru dia, belajar dengan Hammad bin Sulaiman, begitu lama. Hamad ni ada tiga ulama besar. Hamad bin Zaid, Hamad bin Salamah, Hamad bin Sulaiman. Ini cerita tahun 80 Hijrah ke bawah. Maknanya zaman-zaman tabi'in tabi'in atau selepas tu sikit. Dia belajar lama dengan Tok Guru dia. Sebab bila belajar ni, dia akan dapat. Sayang seribu kali sayang bila kita tengok para ulama kita sisihkan, kita biarkan kerana banyak yang kita boleh ambil. Seterusnya, apabila kita belajar ilmu ini, kita kena belajar dengan masa yang panjang Nak jadi alim tak boleh Nak jadi tahu tak boleh dua hari Tak boleh tiga bulan Tidak Konsepnya dia panjang Dia mengalami dan dia melalui satu prosesan kalau kita baca sejarah sebab itu Imam ini kata waktu lu masa yang panjang bila kita belajar ni sebab tuan-tuan nak baca kitab, nak baca buku, nak baca pergi yang ah, ini dia mengambil masa yang panjang. Dia tak boleh masa sekejap-sekejap tak, dia kena ambil masa yang panjang. Imam Syafi'i, dia daripada Mekah belajar dengan Muslim bin Khalid Az-Zanji, Musafi pergi ke Mekah, ke Madinah. Belajar pula dengan Imam Malik dan Fuqaha Usaba'ah di kota Madinah dan beberapa tokoh yang hebat. Kemudian pergi pula ke Baghdad, Berdak belajar pula dengan apa ni murid kanan kepada Abu Hanifah Muhammad ibn Al Hasan Ash Shaybani. Kemudian patah balik pergi pula ke Yaman belajar pula dengan ulama Yaman. Kemudian dalam pusingan perjalanan tu dikatakan hampir lap kali pelayaran besar dan terakhir sekali 199 Hijrah dia pergi ke kota Mesir dan belajar di Mesir, mati di Mesir, ke bumi di Mesir dengan satu pandangan baru kau jadi. Di Mesir dia belajar juga dengan ulama-ulama antaranya keturunan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Sayyidah Nafisah binti Husin Dia belajar ilmu. Maknanya kita tengok tu Imam itu orang yang hebat dalam menuntut ilmu. Jadi masa yang panjang. Anak-anak yang dirahmati Allah, apa yang penting dalam kita belajar ilmu, kita mesti belajar adab. Adab. Kerana adab ni ini yang lebih mahal. Kata Abdullah ibn al-Mubarak, nahnu ila qalileen minal adab ahwaju ilaina min kasirin minal ilmi. Kita dengan sedikit Daripada adab yang kita dapat Kita lebih perlu daripada banyak ilmu Disebahkan kepada rakan Kepada Imam Malik Murid kepada Imam Malik Aku belajar adab 15, 18 tahun Aku belajar ilmu 2 tahun sahaja Adab Nabi SAW menyatakan Adabani Rabbi fa'asana ta'dibi Allah mengadabku Dan dia sebaik-baik cara mengadabkannya Belajar ilmu Belajar adab Adab ni mewakili akhlak kerana adab inilah yang menjadikan ilmu tu hebat. Seorang tok guru dia ni hebat. Belajar hebat, alim. Bersama dia ada rakan dia seorang sama hebat, alim. Kedua-dua balik ke negeri yang sama. Seorang tok guru ni anak murid ni ramai sangat. Seorang yang kedua anak murid dia dua tiga orang je, tak ramai. Sedangkan dia alim. Akhirnya Ditanya kepada Tok Guru ni Tok Guru Minta maaf lah Ni soalan lain sikit lah Minta maaf sangat Tok Guru kata apa Kami dengar Tok Guru belajar dulu Ada kawan Tok Guru Namanya Tok Guru Giam-giam -giam. Duduk satu negeri Tok Guru Hebat ni Tapi kenapa kami tengok Tak ramai orang belajar dengan dia Sedangkan Tok Guru ni Ramai orang belajar Dia kata dia senyam. Dia kata Sebenarnya sahabat saya itu orang yang alim, hebat. Kalau tak lebih pun tak kurang daripada saya. Begitulah bahasa-bahasa nak gambarkan hebat. Cuma saya teringatlah dia kurang sikit jaga adab dengan guru dia. Itu timbul. Sebab ilmu ni dia ada satu benda yang lain. Namanya barakah. Keberkatan itulah sebenarnya kebijaksanaan seseorang bergantung kepada keberkatan. Kata orang keredaan guru, rasa hormat guru, rasa cinta guru, rasa kasih guru kepada muridnya juga boleh memberi seseorang itu berjaya dalam hidup dia. Kadang-kadang kita nampak mereka mungkin kurang dari segi ilmu pada peringkat awal tapi Allah memuliakan akhirnya mereka menjadi orang yang amat hebat. Sebab itu adab kita cakap. Jangan bermusuh sikit-sikit tulis macam netizen. Cakap pula dalam whatsapp, dalam mesej macam ini orang panggil qalilum minal adab sedikit adab jangan kita belajar kita nak macam itu baik dalam menuntut ilmu kita tak boleh merasa putus asa Lemah semangat Ni hak perkara yang tak boleh pula Yang tadi hak banyak Kita tak boleh Nak belajar Kita putus asa Kita tak ada sabar Kita nak maruh Tak boleh Kadang-kadang Allah tak bagi Faham ni sama Kita lambat Tapi lambat bukan maknanya Tak boleh ilmu Zaman Imam Syafi'i Rahimahullah Ketika mana dia berada Di kota Mesir Dia mengajar Anak murid dia Ramah yang alim-alim Antaranya Al-Hakam Antaranya seperti Al-Muzani. Ni hebat-hebat ni. Hebat -hebat Ni-ni tuk-tuk guru kanan. Antaranya Rabiq. Al-Rabiq ni ada dua orang nama Rabiq. Dua-dua nama Al-Rabiq bin Sulaiman. Seorang bernama Al-Rabiq bin Sulaiman Al-Jizi. Nisbah pada Jizah. Seorang lagi nama Al-Rabiq bin Sulaiman Al-Muradi. Al-Rabiq bin Sulaiman Al-Jizi ni bijak yang amat sangat. Tapi... Ar-Rabi ibn Sulaiman Al-Muradi Tak pandah Tapi Imam Syafi'i Rahmatullahi al Alih Allah bagi dia ni macam ada firasat Ittaku firasat Al-Mu'min fa'innahu yang zuru Binurillah Muntakutlah firasat orang yang beriman Kerana dia tengok dengan cahaya Allah Dia tengok kepada Ar-Rabi ibn Sulaiman Al-Muradi Dia ajar Tapi tak faham-faham Imam Syafi'i ulang lagi, ulang lagi sampai banyak kali. Akhirnya tak faham, faham. Imam Syafi'i kata apa? Ya Rabbi. Kalaulah ilmu tu jenis macam makanan ni, aku akan ambil segupa, segupa aku sumbat dalam mulutmu. Makan ha satu ilmu, ha dua ilmu mudah. Tapi ilmu ni bukan macam tu. Allah beri kefahaman. Yang kita baca ayat yuktil hikmata man yasha siapa yang beri Allah beri. Dia tetap belajar-belajar Akhirnya Allah jadikan dia Antara Pemegang sana yang amat tinggi Penyebar utama mazhab syafi'i Bila Allah buka futuhak Keilmuan kepadanya Yang kita doa Allah maftah alaina futuh al-arifin Ya Allah berilah kepada kami Futuh orang-orang yang arifah Arif Ahli ma'rifah ma Akhirnya dia jadi ulama' yang hebat Dia tak putus hasil Seorang penuntut ilmu Dia tak faham-faham Orang cela dia, herai Dia rasa susah hati Dia lari Jalan temenung Ini ulama Dia duduk di satu tempat Dekat dengan batu Dia duduk situ Tengah dia duduk Dia tengok Semut Semut ni Bawa perca makanan Sama ada roti ke apa Buat naik ke atas batu Batu pula seterik gitu Naik tengok lama Akhirnya dia mari mikir nak kira Naik sapa dua ici jatuh Ada sapa lapan ici jatuh Ada dekat ada sapa jatuh Ada gini jatuh Dia pun kira Kira-kira sampai ke 40 kali Akhir sekali baru berjaya Lalu dia istimbakkan Kalaulah semua yang tak berakal pun Boleh berusaha sampai 40 kali Untuk dapatkan ilmu Maka macam mana? ada seorang syekh kata dia ada seorang pelajar yang amat luar biasa bijak cerita arak lah ni ni cerita benar pelajar ni bijak sangat kalau exam tu maka dia seratus semua Hanya ni apa tu seratus kalau sembilan puluh sembilan pelik kita <takiego> kalau dapat sembilan puluh sembilan tu memang luar biasa dah ha, dapat tu biasanya tahulah boleh second apa pun Kita up tu lebih tinggi pada apa kita dapat Melopak kita Maklum sajalah Abidah Jadi nak jadi cerita Tok Guru ni Dia mengajar tak Dia mengajar dia tengok anak murid dia cerdik sangat Dia tanya anak murid Mari sini Kenapa kami tengok awak ni cerdik sangat Maka suratu-ratu Anak murid ni jawab Tok Guru tidak ada satu ilmu tu Melainkan saya akan baca Tak kurang daripada Beratus kali Ulang Ratus kali Sapa tu melekat Maka tu guru buat kata-kata Rupa-rupa -kata, oh, anak murid aku Cerdik ni tu bodoh Siapa beratus kali Ulang Orang lain dua tiga kali Boleh ingat dah Dia tak dia betul-betul Tapi nak ceritanya oh, Jidung wajtihab Semua-semua Dia tak kenal putus asa Boleh dan berjaya. Dia, mereka kata usaha kasbi ini 80% membawa kejayaan. Cerdik yang Allah bagi hak bijak-bijak ni hanya 20% saja. Asalnya maknanya kita boleh usaha lagi, boleh usaha lagi. Antara perkara yang jangan kita buat masa kita belajar ilmu adalah kita campur adukkan dengan cinta, minta maaf. Ha, gewe lah, ngorak disebut al-ilmu mazbuhum baina fakhizai. Ilmu itu disembelih antara dua peha. Ilmu itu disembelih ini biasa. Kenapa? Kerana manusia ni Allah tak jadi angka dia dua perkara. Kalau dua perkara tuan-tuan tengok cerita Piramli tu, dia tengok tu nampak sarimah. Tengok ni apa? Macam ada tiga tu. Eh jadi terengah nak, nak belajar macam ilmu. Tok guru dok ajar masalah maritim, dok nyelang dia nyelang kau lain. Orang lain nyelam ha, Bak lauk sungguh dia Lauk cinta ha, Sakit lalu lah Ni jadi macam Jalaluddin Ar-Rumi pula ni Seorang filosof yang terkena di Turki ha, Tak jadi macam tu Jangan Kalau boleh elakkan dulu ha, Sebab itu kalau kita baca Betul ada yang berjaya Tapi ramai yang kurang berjaya Adalah mustasna ataupun pengecualian Tapi kebanyakannya tak macam itu Kalau boleh elak Elakkan dulu tumpu betul-betul. Kemudian ketika belajar ni kita jangan ada dua sifat. Satu sifat malu, malu nak bertanya, ai ni susah. Yang kedua, rasa takabur. Oh, rasa pandai, rasa pandai. Kata ulama al-ilmu lam yanal al-ilma isnani. Mustahyin wa mutakabbir. Ilmu tak akan diperolehi oleh dua golongan. Pertama orang yang ada sifat malu Malu nak bertanya Rugi ilmu Seorang ulama kata Kerana aku malu nak bertanya ilmu tersebut Aku tak faham hampir 20 tahun Maknanya selepas daripada tu Barulah aku dapat Kalau aku tanya sekejap Aku dapat dah ilmu tu Sayang Begitu juga rasa takabur Rasa besar Kerana ilmu dia tak akan bersama dengan orang yang takabur Dia orang yang mutawadah dia orang yang sifat yang nak belajar, yang sanggup belajar ilmu. Dalam kita meraih ilmu, kita juga kena tahu berkenaan dengan prinsip kita dengan Tuhan kita. Ilmu apa pun, ilmu apa pun. Bukan saya kata ilmu agama saja. Sebab hakiki sebenarnya Tuhan. Allah yang bagi. Jadi kalau orang Islam kuatkan sembahyang malam Banyak doa pada Tuhan Kerana Allah boleh bagi sekelip mata je Kefahaman tu boleh Tapi dengan syarat kita mohon kat dia Kita minta kat dia Akhirnya Allah boleh bagi Jadi hubungan dengan Tuhan Imam Ahmad bin Hanbal berkata Pelik dan ajaib Bila mana aku tengok Orang yang ada ilmu tersebut Tidak sembahyang malam Orang yang pelajar ilmu tak ada semangat nak bela nak, nak, nak nak apa ni sembahyang malam. Apa Bukan yang wajib, yang sunat-sunat pun dia buang. Ah ha, ilmu penting. Dan ilmu ini lagi baik jika sekiranya kita sama-sama dengan kawan-kawan kita kita selalu muzakarah dan kita selalu ajar kawan-kawan kita. Kefahaman yang kita ada ilmu, zakat ilmu kita sebarkan ilmu kerana kita dok nampak kalau kita kata macam itu kita memandaikan kawan kita tidak ilmu ini bak mata pisau makin di diasah makin tajam makin bermanfaat jadi kita kongsi tak ada masalah eh ustaz nanti dia pandang pada kita tak apa tak jadi masalah tapi di sana ada kelebihan kelebihan maka kita bagi ilmu insyaallah saya tengok ramai orang bila dibuat macam ni Allah bagi kepada dia jauh lebih baik daripada itu lagi Jangan kata mentam-tam dia dapat gendah dia. Tak, itu soal lain Tapi soalnya ilmu tersebut mungkin melekat jauh kepada kehidupannya Begitu juga dalam ilmu Kita jangan bergaduh dengan kawan-kawan kita Kawan-kawan kita ini sebenarnya adalah Aset untuk kita Cerminang untuk kita Depan kita ni ada hak baik pada kita Ada hak tak baik pada kita hak kaya pada kita, hak miskin pada kita, hak berbudi kepada kita. Kita, kita boleh mengenali kawan-kawan. Dan kawan-kawan ni kita kawan seramai mungkin, musuh jangan walaupun seorang. Kenapa? Kerana mungkin asan yakuna fi yaumin ma boleh jadi satu masa nanti kita perlu pada dia. Selepas 20 tahun kita tengok dia jadi pengarah galian Hak ni jadi KSU. Hak ni pula jadi menteri air. Orang ni pula jadi menteri hutang. Orang ni pula jadi menteri laut. Macam-macam menteri. Jadi di situ oh kita kata dia pun ingat kita kita pun baik gini gini. Ah bagus tuan-tuan. Saya dua hari lepas saya mengajar. Saya biasa malam saya mengajar kadang-kadang tu. Di satu dekat Bangi mengajar. Sudah mengajar tu saya duduklah, duduk. Dia mengajak makanlah, kita pun makan. Mari seorang tu Assalamualaikum tu hmm. Saya akan tanya ni siapa Dia pun jawablah, saya doktor begini-begini hmm. Doktor saya pernah datang sama doktor dulu Masa belajar kat Syria Saya belajar Jordan Doktor jamu saya Doktor ajak kita mengulama Saya pun dah ingat tau Oh kata bagus Hak ni pula kata gini Hak ni pula Doktor kita pernah temu masa buat haji 1996 gini-gini rumah La ilah Hak ni pula gini ada pula seorang budak mari, sudah nak balik mari. Uh, ni tu tu ayah saya nak bertemu. Ayah saya nak bertemu. Saya kata oh Allah mana pula ayah. Ha, uh, budak umur 10 tahun siang kata tunggu sekejap ayah saya tengah datang ni. Taklah dia kata dia belajar dengan uh, datuk dulu. Dia nak bertemu sangat. Saya pun tunggulah sekejap. Marilah, mari-mari dengan kerusi roda. Kaki kena kerak sekejap. Kecil manis. Dia kata dia belajar Dia kata saya pernah hutang dengan Dato' dulu Saya pun tak ingat dah Minta halalah Dia peluk Kita menangis Kita siang tengok Mana je kadang-kadang kita tak sangka Kita bertemu Kita bertemu Kita bertemu Macam-macam Jadi sebab itulah Anak-anak Ni kawan-kawan kita semua Banyak manfaat Dan banyak benda Kita boleh di dengan mudah lah akan datang Oh kawan Member Takkan tak boleh sama-sama member Boleh Sebentar tapi ikut peraturan lah SOP contohnya Adalah cara dia Sebab ada niat nak tolong Tapi kalau niat tak tolong minta maaf Tak boleh, tak boleh, tak boleh Tapi tak, lah okay. Orang Arab selalu sebut Amrung ha, Dia kata Tok Mak Apa-apa diperintah Okay settle Tujuannya bukan makna nak ajar Nak melanggar, bukan Sebab kita ada hubungan yang baik dan dia tolong kita Kalau nak boleh begini Sebenarnya peraturannya macam ni Kalau buat macam ni ha, gini. Itu orang nak tolong Perkara ni penting Ni hak lelaki ni contoh Dia tengok kawan-kawan dia ni Dia nak nikah dua Susah lah Tengok-tengok hak ni pula kerja di suluh Di mahkamah Mahkamah siapa ni Nak minta izin eh, Tengok perempuan pula oh, Minta tolong lah Dia kata Boleh tapi dengan cara macam ni amat ah, tak gini-gini. Ah dia pun senyum. Alangkah. Contoh saya bukan tu Apa yang saya sebut di sini ialah nak gambarkan kepada kita bahawa hubungan kawan-kawan kena jaga. Banyak manfaat. Poin yang seterusnya yang saya nak sebut adalah dalam menuntut ilmu dalam menuntut ilmu. Kita tak dapat tidak kena buat baik pada kedua ibu bapa kita. Setinggi mana kita, sehebat mana kita, sedalam mana ilmu kita, abah dan ibu kita adalah yang utama. Berbaktilah. Selama mana dia ada. Dia pun orang sudah tua. Dia korban untuk kita banyak. Tak ternilai untuk dibalas. Dan saya tengok, orang yang jaga ibu apa ni orang tu orang yang akan hidup senang. Orang hidup kaya. Tak kaya pun hidup dia tak susah. Dia tak kaya tapi tak susah. Ada orang Cina dia cakap dengan orang Melayu. Dia kata lu lu mau kaya ke? Kawan dia kata memanglah mau kaya. Saya kalau saya pergi naik kereta RNR saya berhenti saya kalau saya tak makan nasi ke apa saya akan cakap dengan kawan kita kita makan roti tapi roti kaya aje kacang tak mau inti kelapa tak mau kaya aje kawan-kawan kita boleh makan dah kaya ha, kemah jadi mereka ikutlah lu mau kaya ke kata dia ya dia kata gua juga mau kaya tapi gua pun tak kaya-kaya tapi gua nak bagi tahu you lu gua boleh kaya ni kalau selepas gua buat macam ni gua kaya ada tiga perkara. Pertama, lu kena buat baik kepada ibu lu. Ibu lu seorang saja. Dalam Islam memang hajar lama dah. Barakah saya boleh ceritakan tapi masa tak sempat, tengok waktu tak sempat sangat. Cerita-cerita menarik banyak dalam sejarah Islam memang banyak. Tengok satu. Sebab mak ni dia doa ikhlas. Mak dah kalau kita tengok mak kita. Contohnya hari raya ke apa ke kalau adik-beradik kita 8 orang balik, 5 orang balik. Ada dengan kaci, ada dengan uh, klise, ada dengan perotong persona ada dengan privy. Tapi seorang lagi bawa lambu jini Ventador. Tengok. Mak lain. Hak -hak orang lain balik tu, dia duduk dapur, dia masak je. Tapi dengan awan tado ni, ikan tengah masak tu jadi hangit je gi, tengok. Dia tengok anak-anak ni, anak-anak ni bagi duit, orang ni bagi ni. Mak akan jawab, anak-anak mak sama semua. Mak tak kisah. Tapi bila dia buka sapu Hak ni bagi 800 ringgit Allah biarlah hak tu balik semua Hak ni bagi tak Anak tu 10 Dia balik rumah mak dia, dia bagi 50 ringgit Duduk pula 4 hari Mak terpaksa belanja habis 600 Defisit 550 Maka Kak Long tanya pula mak, mak tak suka kita balik? Suka, kata. Tuan-tuan, sebenarnya tak sama. Sebab itu kita kata berbakti pada mak. Sebab di celah pembahagian tersebut, di celah begitu dia doa. Bagusnya anak aku ni, walaupun dia keadaan macam tu, ini kita kena cari. Ha, sebab tu orang Cina tu akan cakap, hebat. Lu kalau nak kaya, lu buat baik pada mak lu. Kedua, kalau lu nak kaya, lu selalu belanja orang. Belanja, belanja orang. Macam kita balik kampung kita Kita kerja tak banyak Gaji baru RM3,000 RM2,500 RM3,000 Kita balik Kita pergi ke darah ada Adalah 10 orang Pak De, Mak De, Pak Le, Mak Le, Mak Limah Pak De, eh, Ni ada semua Kita tak panggil Toke Ke Toke pun mari Kita kata Bayar semua Oh, <laughs> Saya bayar kita pun bayar Dia kata RM48.25 Kita pun keluar 50 Ambil semua Apa orang tu cakap dengan kita Semua ni kata Mak kaya mu mak Semoga Allah beri rezeki pada kamu Moga dia doa Tapi kalau saya cakap Ni Jah tolong doa saya kaya Jah kata apa Pada saya doa kawak Baik saya doa saya Haa Hak ni Ji tolong doa saya Tak tapi dengan bagi tu Doa tu eh, Ini kita boleh dapat Berkat masing-masing mulut tu masing Ada hak kecil manis darah tinggi tu Makbul lah doa kita Tengok Dua Nombor tiga Lu kalau nak kaya Lu kena kawan dengan orang kaya Kita tak temu kawan dengan orang kaya Kita bertemu kawan dengan orang nak kaya Sama macam kita kot kita pergi kedai kopi Duduk Mak mari, Ali mari kadi mari buat Macam mana mak ni kita nak kaya Mak kata you nak kaya Syekh Okey Ana bagi tahu Teori Bill Gates lain Teori Warren Buffett lain Jack Ma lain pula Lee Ka Shing lain uh, Vincent Tang lain pula uh, Dia pun sebut teori-teori tu Sudah tu Macam mana kita yang bayar mak tak bayar <silence> mak waktu buat keluar teori kan main banyak dan dia pun bagi kita minta 20 ringgit eh butang hmm. kata hang go Klaut hang teori saja je itu tak boleh sebab dia nak kaya dia tak kaya tapi tuan-tuan tengok macam mana saya kebetulan masih jadi mufti tu ada seorang hamba Allah kaya mari bilioner Allah kaya sungguh Pakar biasa biasa je dia ya, hok pakai baju semak-semak tu itu namanya sesmeng. <laughs> Lain. Hak yang ni ni dia pakai baju biasa je. Pakai saya saya tanya dia. Bahasa Arab lah sebab dia antara orang yang terkaya di Yaman. Saya kata, "Syekh, macam mana nak jadi kaya?" Apa amalan? Lah dia cerita, cerita sepanjang. Akhir dia sepatutnya. Takwa Allah, kata dia. Saya pun terkejut. Taqwa kepada Allah. Dia kalau mari Malaysia, setiap pagi dia akan pergi masjid. Pagi tu maknanya subuh lah. Ismail masjid negara ke, masjid wilayah ke dia ada. Orang yang simple. Tapi main punya perniagaan, ni antarabangsa international. Kisahnya luar biasa. Kita tengok. Ha, jadi itu dia. Tuan-tuan, anak-anak yang dirahmati Allah. Akhir kalam. Sebelum saya berhenti, sebelum kita buka soalan. Seperkara yang kita kena ingat Sehebat mana kita pun Diberilah Allah anugerah apa sekalipun Tapi kita ingat Itu adalah kurniaan Tuhan kita Sebagaimana kata Nabi Allah Sulaiman Haza min fadli Rabbi Liabluani a'ashkuru akfur. Ini semua adalah kurniaan Tuhanku dia nak uji aku Sama ada aku syukur atau aku kufu Tengok Kurniaan yang banyak Nabi Sulaiman berdoa macam itu Jadi saya juga menyebut hal tersebut Waktu yang diminta pada saya cukup dah satu jam Walaupun sebenarnya saya nak ceramah panjang lagi Tapi masa yang tak mengizinkan Kita bukalah soal jawab Satu dua soalan untuk kita diskusikan. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah terima kasih uh, kepada Yang Berhormat Datuk atas uh, perkongsian ilmu dan pengalaman dan diselit dengan cerita-cerita yang bermanfaat kepada kita semua. Uh, masa uh, tidak mengizinkan uh, saya buka kepada beberapa soalan. Uh, untuk di di dijawab oleh yang eh uh, datuk dipersilakan. Sila. Sebab tadi datuk ada sebut untuk elak uh, antara perkara yang perlu dielak dalam untuk ilmu ni malu bertanya. Ah, okey. Okey. Sahut cabaran apa yang datuk sebut tadi? Dipersilakan. Eh uh, mic ada dekat belakang. Di tengah tu. Dipersilakan. Tak pakai mic pun tak apa. Sila. Kalau pelajar malu, staff lah kot tak malu. Ya, sila. Uh, so tanya, uh, ke? Uh, Mana selesa? Ya. <laughs> uh -huh. Okay, terima kasih. Saya cuba jawab soalan ini. Yang pertama sekali sebagai contoh sebuah buku yang terbaik yang dikaryakan oleh seorang tokoh ulama masa kini, Syekh Muhammad Awamah. Tajuk buku itu Ma'alim Irsyadiyah di Sina'ati Talibil Ilmi. Dalam buku tersebut dia buat satu perbandingan antara sistem Zaman lama belajar dengan sistem, zaman moden belajar, di mana sebahagiannya ada kekuatan antara zaman lama pun ada kekuatan, zaman moden pun ada kekuatan. Dan ilmu ini bersifat hayawi dihidup. Dan ilmu ini dia bersifat dia boleh berkembang dari satu masa ke satu masa. Dan teori turuk tadris atau cara pembelajaran juga dia berbeza. Ada orang cerita zaman dulu Kalau dalam majlis-majlis orang yang hebat Dia akan bincang ilmu berdasarkan amali iaitu tafkir Menggerakkan buah fikiran untuk menemukan natijah Atau menemukan satu jawapan Contohnya seorang tu guru cakap Kita nak bincang pada hari ini Istilah saadah Ataupun kebahagiaan Maka yang ni akan fikir apa makna saadah. Yang ni akan kemukakan macam mana nak dapat saadah. Macam mana. Jadi masing-masing akan gerakkan fikiran. Gerakkan untuk menemukan satu jawapan. Jadi itu cara orang-orang yang hebat. Sebab itu saya tertarik dalam satu tulisan. Dia tulis apa perbezaan di antara institut pengajian tinggi dengan universiti. Di Malaysia ni macam mana? Adakah banyak universiti atau banyak institut pengajian tinggi? Apa maksud? Cara pembelajaran juga perlu dilihat. Maknanya sebahagian. Antaranya dia kata kalau dulu kita akan diajar untuk mengapa? Kita diajar untuk teori, kita akan diajar untuk mengingat, kita diajar untuk membaca begini. Tapi pemikiran aras tinggi jarang berlaku. Jadi sebab itu kadang-kadang kita tak dapat macam tu. Yang ini juga kita boleh tengok dan kita boleh insafi diri macam mana kita nak dapat. Macam mana kita. Kalau dia boleh, kalau dia hebat, bergiam-giam, kenapa kita tak boleh? Anak-anak yang dirahmati Allah, dekat saya, dekat saya, saya dilantik jadi pengusir LPU tahun lepas. Di Kusim. Antara yang saya tengok adalah Di USIM ni ada sekolah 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 tu dia ambil tingkatan 1 sampai tingkatan 5 Sekolah tu namanya dulu permata insan Sekarang ni panggil genius College genius insan Sekolah tu Yang nak masuk dia kena ambil dua peperiksaan UKM 1, UKM 2 UKM 1 ni yang ambil lebih kurang dalam 600 ribu orang kemudian ramai yang fail yang berjaya daripada itu mungkin separuh atau kurang lagi iaitu dibuat UKM2 selepas UKM2 tu dia akan ambil saring sampai seribu orang daripada seribu orang tu dia tapih-tapih lagi dia akan ambil hanya 100 orang sahaja pelajar tu biasanya IQ dia 130 ke atas cuba test sikit IQ semua ni saya rasa saya paling rendah kot IQ Dan bila mari Wakil Syekhul Azhar baru ni Saya bagi tahu Pelajar-pelajar saya nak suruh bercakap Suruh ni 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 Anak-anak Pelajar ni Bahasa Arab Fasih Bahasa Inggeris Fasih bincang berkenaan teori sains Kait dengan Al-Quran Dalam bahasa Arab Dalam bahasa Melayu Dan tak malu Tanya begitu je Wow Wow factor lah Wow Sungguh Boleh pergi mai Sekarang Pusat Islam Mari ziarah sekali sana, Bawa naik dua bah ke apa ke Makan si Arab pula hati sana ha. Boleh kita tengok Jadi dari situ kita berkata Allah kata bagus budak ni Tanya Dengan lancar Dengan fasih gini-gini Bijuk saya duduk dekat dia ni Saya bincang, saya tanya Macam mana nak suruh Kalau awak lah nak tanya kalau cikgu awak tu merokok Minta maaf kalau dia yang merokok sini Macam mana awak nak tegur cikgu awak Kita berdoa pada Allah Yang kedua kata Kita beli buku Bahaya merokok kita bagi kat dia Maknanya Dia cuba fikir Dia cuba fikir Sebenarnya sampai tahap Dan kalau kita boleh buat macam itu insya Allah. Sebab saya sebenarnya bila saya tengok Anak-anak sekalian kita biar kita jadi orang yang hebat. Orang Arab kata in kuntazra'in fakunza azimatin fa inna fasada ra'y an tatardada. Kalau kamu mempunyai pemikiran yang baik serta dengan azam yang kuat, rasa fikiran keluk-lekuk keluk-lekuk. La ilaha illa wallahi hani ta ta. Biar ada satu tekah, ada azam yang kuat, fa iza azam ta tawakkal 'ala Allah. Kalau kamu ada azam, kamu tawakkallah pada Allah. Jadi saya ingat saya terjawab lah jawapan tadi Wallahualam Ya sila sila Okay, terima kasih. Soalan yang amat menarik bagi saya. Ni soalan terakhir lah sebab masa pun tak tak sempat sangat dah. Dalam kita belajar, kita berada dalam lautan ilmu. Bahkan dalam kehidupan kita. Saya ada sebut dalam buku kami bertajuk Demi Masa. Asasnya kita kena ada dua. Nombor satu dalam hidup kita ni, dua ni kena ada kena ada ni maknanya excellent Nombor satu kita kena ada time management Time management tu kena betul Yang kedua quality times Dua-dua ni kena ada dan seiringnya Apa makna time management Saya selalu ungkapkan dalam bahasa mudah Orang yang hebat dalam satu masa dia boleh buat banyak perkara Orang yang malang, banyak masa satu perkara pun tak selesai. Tak tangguh Orang Arab kata Ia kawat taswif Jaga-jaga kamu daripada sifat bertangguh Kerana itu merupakan racun Dan menggerhanakan daripada kejayaan Okey kita akan buat akal No way Sekarang kita buat Itu cara dia Jadi apa yang kita Time management saya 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 ajar latih diri saya setiap hari apa benda saya nak buat saya akan buat. Saya ada sahabat-sahabat yang bantu saya banyak Saya pergi je Nak mari sini Nak mari sini ni Nasib je Rizki Tuhan Saya nak gerak pukul tujuh Rumah saya jauh Sepatutnya kat lain tu dekatnya Kena pergi ke Subang Pukul tujuh sudah semayah subuh, saya pun tag kawan 6.50 lah 7 dah naik 8.50 Okey 6.50 Tunggu, okay kita akan tengok wes lalu dah. Kanan kiri, hok mana lebih. Lalu ko apa ni KL ataupun terus lalu ko Elik LA ni. Tengok. Oh, dia kata hok ni tak jam tapi jam juga. Jam. jam. Memang pada asalnya kalau tengok apa yang berlaku tadi game memang tak dan dah. Sebab apa? Jam banyak. Tengok-tengok jam tu tiba-tiba mari kereta polis lalu dok susu-susu yang. Kita pun ikut lalu belakang. Sebab kita ikut je. Jadi alhamdulillah sampai. Asalnya kalau tengok 820 baru sampai. Itu ngangam lah, kata Ha jadi ni boleh minum air. Kita pula kawan kita ha, ni gi ambil ubat di sini. Hak ni gi buat macam ni, hak ni gini. Kalau boleh time management biar bijak. Buat sebanyak mungkin. Tiap hari apa benda kita nak buat kita buat. Ha saya asalnya saya nak balik Pekap lebih tapi tengok ada jadual hari ni Tak, kena balik awal Tak apa, sekurang-kurangnya sini kena selesai Begitulah, kita kena ada time management Kita belajar Waktu diprogramkan kepada kita Tapi bila kita independen Kita memprogramkan waktu Orang Arab kata Nardu wa naruhu lihaja tina wa tuman asyala tangkati Pagi-pagi, petang-petang Kita sibuk dengan hajat kita Hajat orang hidup tak habis-habis tapi cuba buat yang ni, yang ni, yang ni, yang ni, yang ni Akhirnya selesai Oh ini orang yang bagus Orang yang seperti ini Orang panggil barakatul wak Wa barakatul hayah Ada keberkatan waktu dan keberkatan kehidupan Walaupun umur dia pendek Tapi jasanya besar Tapi ada orang tu umurnya panjang Keberhasilannya tak banyak Ni rugi Jadi time management kita kena susuh Kata cerdik pandai Ada seorang general tu kata kalau aku nak tahu orang tu berjaya, bagaimana bangun pagi dia, suasana dia lipat baju, dia buat apa, tahu dah. Dan waktu pagi adalah waktu paling puncak yang perlu kita kenal. Ini dia panggil quality times. Nabi doa kepada orang waktu pagi. Allah mabarik li'ummat fi buku riha. Berkat waktu pagi. Sebab itu dalam satu kitab bertajuk Ta'amulat bandal Fajr. Renungan-renungan selepas daripada waktu fajar. Waktu ini adalah waktu premium. Waktu yang kita ngapa Akar kita ni segar Naziz Waktu yang kita baca Kita dapat faham Waktu yang tenang Waktu yang tubuh semangat itu. Sebab itu orang hebat Dia ambil waktu pagi je hidup Dia selesai Tapi kalau orang tu start pukul 10 10 malam pun tak selesai lagi Hak Ini selesai dah Satu, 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 satu Ini baru hebat sebab waktu pagi tu waktu yang berkat waktu kita kena cari waktu-waktu seperti itu baru kita boleh berjaya kalau kita tak kita rugi si bawaih rahimahullah si bawaih ni orang daripada persi dia maknanya si bawaih tu maknanya raihatut tuffah bau apple apple tak bau durian je bau tapi nama dia si bawaih si bawaih ni bukan orang arab tapi dia belajar dengan tok guru dia namanya al-Khalil bahasa arab Setiap kali dia buat karangan, dia buat esay, dia buat kajian, dia buat ni tulis bersarat, tu guru dia selalu tulis ah, tak ta, kamu salah. Dia ambil semangat kamu salah itu menjadi satu momentum, satu perangsang, satu inspirasi, satu motivasi, akhirnya dia tak salah, dia karang kitab seperti Alkitab, antara kitab rojokan utama dalam bahasa Arab, diperakukan oleh orang Arab dan bukan Arab. Sehingga Al-Alam Asyamantari syarah kitab dia tu Dan ramai lagi orang akan rojok Kalau dalam bahagian grammar Arab Maknanya apa? Maknanya benda yang tak boleh Tak mustahil kita boleh buat Jadi sebab itu saya katakan Kita ada quality times Kita ada time management Ini mukadimah untuk meletakkan kejayaan Lepas tu kita kena ada sasar Setiap satu azam yang besar Kita bina azam-azam yang kecil Sebagai tangga-tangga untuk meniti Bagi mencapai azam yang besar Contohnya Saya nak dapat PhD dalam masa tiga tahun Jadi jangan kita beri tiga tahun Kita kena plan kan Minggu pertama apa yang sepatut Minggu kedua, minggu ketiga Kalau boleh bukan minggu Hari, hari, hari Kalau orang yang hebat Saat, jam, masa tu Dia akan ambil satu, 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 satu Alhamdulillah saya buat PhD tak sampai setahun tuan-tuan Selesai Dengan izin Allah Kadang-kadang tu Bukanlah saya bijak Tapi saya dapat instrumen yang baik Banyak benda Saya nulis pun tak ada Komputer malah nak pegang seluruh kan. Jadi saya ada Sahabat-sahabat saya tolong bantu Nak karang buku pun ada sahabat bantu hok ni, hok ni, ni. Nak pergi naik kereta pun ada orang bantu Batu nak ni pun ada orang bantu Mari sini pula Terima kasih Pusat Islam UMT Batu bawa pula kita Kita malah Buah malah tu ada Tapi mana Yelah nak semua sekali tak Tapi kita nak macam tu Kalau boleh biar Kita berjaya se -se Laju insya Allah. Jadi Saya minta maaf Waktu yang Tak mengizinkan Saya ingat kita baca doa Untuk Anak-anak semua Supaya berjaya Dan saya harap Anak-anak berjaya jauh Lebih cemerlang pada saya semua dapat PhD Semua dapat kerja yang baik Rizki yang baik di akhir nanti insyaAllah Bismillahirrahmanirrahim Allahumma inna nasa'luka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutakabbala Allahumma fakihna fi din alimna ta'wil Allahumma ca'na minal lazina istamina qawla fayitabin asana akrimna wa latuhinna wa atina wa latahrimna wa asinna wa latusir alayna wa artina wa ta'ana Ya hayu ya kayyum bi rahmatika nasta'is wa min azabika nasta'jir aslih lana sya'nana kullah wa la taqilna ila mufsina tafata'ini wa la aqlam Allahumma rabbana atina fi dunya asana wa la akilatimu kna'azimu wa sallallahu wa sallam Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillah uh, Terima kasih diucapkan kepada Yang berhormat uh, Datuk Senator Dr. Dr. Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri Di atas syarahan yang diberi sebentar tadi Semoga ilmu yang dikongsi Menjadi peringatan Panduan dan amalan dalam kehidupan kita insya Allah. Jadi dengan berakhirnya syarahan tadi maka berakhirlah program kita pada pagi ini. Saya mewakili pihak penganjur mengucapkan jutaan terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk atas kesudian untuk bersama dengan kita pada hari ini. Terima kasih juga kepada para hadirin dan para penonton yang setia mengikuti syarahan menerusi platform Facebook dan YouTube PISM TV UMT. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya serah kembali kepada acara majlis. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Tuan Haji Abu Hassan Ghazali dan juga jutaan terima kasih diucapkan kepada yang berhormat Senator Datuk datuk Zikifli Muhammad Al-Bakri di atas kupasan ilmu yang sangat menarik pada pagi ini. Semoga ianya memberikan manfaat kepada kita semua dan dapat disebarkan kepada rakan-rakan yang lain. Sebagai tanda penghargaan, Majlis Menjemput Yang Berusaha Dr. Rizwadi bin Azmi untuk menyampaikan cenderahati kepada Yang Berhormat Senator Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri dipersilakan. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berusaha Dr. Iswadi di atas penyampaian cenderahati hati sebentar tadi. Seterusnya, majlis menjemput dan mempersilakan Yang Berhormat Datuk diiringi Dr. Iswadi dan Tuan Haji Abu untuk sesi fotografi bersama para hadirin. Kita, kita minta uh, para hadirin untuk bangun dan uh, penuhkan ruangan di hadapan sambil menunjukkan wajah.